Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, saya nama Yusri Zala. So, saya nak simbang pagi-pagi buta hari Ahad ni, boring-boring. So, jom kita tengok kaunter VC. Ni kaunter pump and dump. Okey. So, hari ni nak cerita memang company mengarut super penny. Okey. Yang bestnya nak cerita macam mana boleh masuk kantor-kantor macam ni dan dia terus spike. So bila kita tengok kelekat dekat KLSE screener, kita tengok pada 30D. Ha, nah tengok dia punya lepas buat pelepasan punya teruk ni untuk 3 bulan. So dalam masa ni kat mana kita nak masuk dan ambil keuntungan kat sini. Okay, benda ni bukan boleh swing ataupun invest ataupun boleh letak harapan lah. Once dia jatuh, terus ambil profit ataupun terus cut loss lah. Okay, so yang ni yang saya study memang lah. Benda ni apa-apa pun kalau dah jadi senang nak cek-cek balik. Benda yang belum jadi tu lain susah, tapi video ni adalah untuk saya, reference untuk saya. Kalau nak ikut, ikut, kalau tak mau sudah, kalau bermanfaat so keep it to yourself, tak payah nak hamba-hamba ke orang lain, sebab saya pun tak buat kelas. Okey, so kita tengok interactive chat ni yang saya dah study. Kita buka yang dah load, kita chat. Okey, yang saya dah study. Ha, ni kita tengok. Ni. Kita tengok kat mana boleh masuk kalau ikut gambar betul itu dia. Ha. Ni dia. Okey. Kat area ni. Okey. Ni candle, candle T0. Bila tengok, kita tengok, okey, kejatuhan, dia duduk jatuh dari 22 Oktober, dia jatuh sampai 11 Disember, 12 Disember, okey, ada volume, volume naik, kan, volume naik dan harga pun naik. Kat sini, kita tengok. Ni dekat sini 12 Disember. Volume dia dah melebihi daripada volume MA. Volume MA tu line dekat volume tu, line-line dia tu kan. Okey, saya letak volume MA 20 dengan volume MA 5. So yang tu tak kisah. Okey, mana-mana pun boleh. Dan volume bila melepasi daripada situ, saya tak masuk kat sini. Saya masuk selepas dia T4. Ini 1 0 1, 2, 3, 4. Saya masuk ke sini. Okey, tak kisahlah. Saya masuk dekat 135, tunggu. Ataupun dekat, kalau tak sempat, ambil pilah 140 tu. Sebab kita boleh nampak tahu dekat sini ni 135, 135, 135. Adanya support kuat kat situ. Saya masuk. Okey, saya masuk ke sini sebab lagi pula time dekat T4 ni, okey. Dia punya volume dah mengering balik. Okey. Bila dah keesokan hari dia, orang mula start hambat. Okey, bila mula start hambat, volume pun terus macam nak naik. Bila macam nak naik, biar pilah. Okey, biar pi sampailah muncul candle doji. Ataupun kalau tak pun contoh candle doji macam candle ni kat sini, shadow dia tu ha, nah shadow dia panjang kat pucuk dia tu, shadow dia panjang. Bila shadow panjang, tengok pula kat volume, volume dia pula merah lebih daripada volume MA. Time ni apa lagi, take the profit lah. Sebab lagi pula kalau kita lihat, kita tengok, okey,
daripada 135 price yang tadi itu 135, dia dah naik sampai 270. Kenaikan dia dah lebih daripada 100%, 115%. Okay, 100% lah. Counter pemindam ni bila dah sampai 100%, memang dia nak cabut lah. Bila dia cabut dan kita sekali lah cabut. So bila dia cabut pun dah pecah lani ni dah sampai 105. Sampai 105 harga close dia. So dia dah pecah 135. So siapa yang tak lepas kat sini, kat pucuk pun tak apa. Kalau kena lepas, kena ambil profit dekat sini, ataupun siapa yang dah termasuk dekat pucuk, dia kena call loss. Cut loss dia di sini 220. Okay, so itu saja yang saya dapat kongsi pagi-pagi ni. Benda dah jadi, video ni pun video untuk saya, untuk rujukan saya. So siapa yang nak hadam, ikutlah hadam lah. Siapa yang tak boleh nak hadam, terpulanglah. Benda free, ambil free. Tak payah nak komen-komen negatif. So saya pun bagi pun benda yang free. So kalau ada apa-apa nak bincang-bincang, bolehlah komen. Komen yang elok-elok, molek-molek sudahlah. Okay, assalamualaikum. Selamat bersaham. Okay, berdagang untuk esok. Moga-moga ada sinar untuk esok. Assalamualaikum. Wassalamualaikum.